seperti biasa seperti yang kita berikan tadi sekarang kita sudah pun berada di jam terakhir sampai pagi kita ada segmen wawancara yang kita ingin bawakan berkenaan dengan perubahan diri dan bersama dengan kita pada pagi ini bersama dengan yang mulia tuan Farizal bin Ali merupakan penolong kaunselor penjara assalamualaikum tuan Waalaikumsalam. alhamdulillah apa khabar pada pagi ini alhamdulillah sihat, Sehat, sihat. Alhamdulillah yang kita hargakan. Jadi kita, kita membincangkannya ah, mengenai dengan perubahan diri. <laughs> perubahan diri. Ya, ya, jadi ya. perubahan diri apa yang sebenarnya <laughs> dimaksudkan pada hari ini? Ustaz, uh -huh. adakah perubahan diri kita ni hmm. yang tiba-tiba berubah hmm. ataupun kita ni perlu berubah? Ya. Ah, jadi secara muka imahnya. Ha, ha, silakan tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد رحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah pertama sekali bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin serta limpah rahmat dan petunjuk hidayah daripadanya juga jua kita dapat dipertemukan dalam rancangan rampai pagi untuk keluaran yang pada kali ini dengan tajuk insya-Allah yang dikongsikan ialah mengenai dengan perubahan diri. Jadi sebelum saya menjawab persoalan yang mulia tadi apa Atul, mengenai dengan mukadimah itu, terlebih dulu saya ingin mengajak para, apa ni para penonton untuk sama-sama merenung sejenak satu persoalan. Hmm. Sekiranya kalau kita ini ingin mencapai kejayaan, hmm. kecemerlangan, kebahagiaan, hmm. ketenangan dalam kehidupan, hmm. apa yang sepatutnya kita ini buat? Hmm. Ha, ada satu persoalan ni. Soalan ha, ni untuk persoalan kita... tu. Soalan untuk lah. untuk oh, penonton dan juga barangkali untuk atur sama apa yang sihat. patut sendiri. apa yang patut yang dibuat. Hmm. Yang dibuat. Kalau saya reflect diri dulu. <laughs> reflect diri. Lebih hmm. kepada membuat refleksi diri. Uh, refleksi diri lebih kepada petani akan membuat satu perubahan ah hmm. uh, atau yang hmm. penting tapi persoalannya ialah perubahan apa yang petani ubah hmm ada kata ni perlu ubah suasana petani ada kata ni perlu ubah cara petani berpakaian ada kata ni perlu ubah dulu sesuatu baru petani dapat berubah hmm. uh, Jawapannya bukan jawapannya kalau petani refleksi balik ataupun tani lihat kuncinya ialah kita ini perlu ubah diri kita ni sendiri. Hmm. Ha, sebab itu kunci Betul. pertama ialah kata ni perlu ubah diri. Betul. Jadi dalam perkara ni apabila menyebut mengenai berubah diri ni Sesuai hmm. sesuailah seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran, hmm. a'udzu rajim, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Surah Allahul Azim yang bermaksud sesungguhnya Allah tidak merubah keadaan sesuatu kaum hmm. melainkan kaum itu sendiri yang mengubah apa yang ada pada dirinya sendiri. Jadi, balik semula kepada diri sendiri. Jadi, dalam perkara ini, dapat kita perhatikan. Dalam ayat itu sendiri, menjelaskan arah ketani, hmm. apabila ketani mengubah diri ketani sendiri, maka ia akan memberi impak yang sangat besar dalam kehidupan ketani. Itu kuncinya. Hmm. Jadi, kalau ketani ingin mencapai kejayaan, kecemerlangan, kebahagiaan dan sebagainya dalam kehidupan ini, hmm. kuncinya ketani perlu ubah diri. Hmm. Bukan ubah yang lain. Mulakan dengan diri sendiri. Sebab itu, dalam banyak-banyak... Kalau kita baca dalam ayat Al-Quran dan sebagainya. Kalau kita nikah membina keluarga bahagia contohnya. Ya. Balik semula kepada diri sendiri. Hmm. Kalau kita lihat, wahai orang beriman, kata Allah dalam quran pelihara dirimu dirimu dulu, baru tak ahli hmm. keluargamu. Itu kata, kalau kita lihat, ber berbual daripada diri sendiri semuanya. Ya. Sebab itulah kata hukama ada mengingatkan kita ini. Ataupun motivasi untuk kita, ya. kita ini sendiri. Katanya manusia ini terbagi pada tiga golongan. Hmm. Satu golongan orang yang cemerlang satu golongan orang yang terpedaya hmm. dan satu lagi golongan orang yang gagal. Dan orang yang cemerlang ini, kata hukama, adalah orang yang hari ini lebih cemerlang daripada kemarin. Hmm. Ah ha, maksudnya kemarin sudah cemerlang. Ya. Yeah. Tapi hari ini lagi cemerlang daripada kemarin. Hmm. Ah ha, ini ciri-ciri orang yang cemerlang. Tapi kalau orang yang terpedaya, kemarin sama hari ini, sama saja ada perubahan dibuatnya. Hmm. Ha, itu jenis orang-orang yang ter terpedaya Maksudnya yang dah mengubah dirinya. Oh. Dan orang yang gagal, kalau kemarin sudah gagal, hari ini lebih teruk lagi daripada kemarin. Hmm. ah ha, ciri-ciri orang yang gagal. Jadi kalau kita ni ingin mencapai kecemerlangan kuncinya ialah kita ni perlu ubah diri. Ah ha, sebab itulah untuk topik hari ini saya akan apa membawakan topik ini supaya kita dapat membuka minda kita ini, ya. Aa, macam mana untuk membuat perubahan Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Itu baru muka dimahnya. Ya. Apa yang penting sekali untuk kita ni apa memperbaiki diri terlebih dahulu atau membuat perubahan diri terlebih dahulu. Ya. Jadi memang perlu juga untuk kita ni membuat perubahan dan penambahbaikan. Bukan saja, mungkin pada ketika ini kita ni masih lagi uh, di awal tahun baru. Betul. tapi sebenarnya boleh dilakukan bila-bila masa saja. Yang penting ya. ada kemahuan kita ni untuk mengubah diri kita ni kepada yang lebih baik. Jadi uh, mungkin ustaz dapat mengongsikan juga langkah-langkah ataupun bagaimana ni sebenarnya untuk memulakan perubahan diri ni. Masya-Allah. Silakan. Alhamdulillah. Hmm. Uh, berhubung perkara ni uh, ada baiknya kalau berkaliang kalau apa uh, mahira hmm. sudah menyebutkan mengenai tahun baru. Uh, biasanya orang mengaitkan dengan tahun baru. Jadi hmm. hari ini hmm. saya cuba kaitkanlah dengan tahun baru. <laughs> yeah. Jadi sebelum masuk tahun 2024, saya yakin ramai di kalangan ketania hmm. yang akan memasang azam Uh, azam, aku mau berubah jadi terbaik. Hmm. Aku mau berjaya uh, di tahun depan. Aku mau kalau gaji kecil, aku mau gaji besar hmm. tahun depan. Macam-macam hmm. <laughs> lah. Uh -huh. uh, azam apa kita ni sebagai apa, manusia ni memang macam-macam yeah. azamnya. Cuma untuk merealisasikan azam itu tadi uh, bukan sesuatu yang mudah. Hmm. Uh, sebab kita ni perlu ada langkah-langkahnya. Sebab tu kalau diperhatikan ramai di kalangan kita yang azam tahun baru. Uh -huh. Contoh uh, kita dikaitkan dengan tahun baru, tapi kesannya macam angin saja kita ni. Mm -hmm. ah, nada, nada apa? Nada tindakan, mm -hmm. ada perbuatan apa? Yeah. Membuat satu perubahan pun yang dibuatnya. Sebab apa? Mm -hmm. sebab, ceb, sebab ia cuma kata-kata di -kata mulut saja. Mm -hmm. ah, istilah kata ni angin begini. Mm -hmm. Tapi kalau kata ni pada benar ingin uh, membuat perubahan ataupun merealisasikan azam katanya tu, maka kata ni perlu uh, apa ni? Ada kesedaran. Betul? Ah, kesedaran dalam diri ini untuk membuat perubahan. Mm -hmm. Jadi kunci pertama ialah kata ni perlu muhasabah diri kata ni ah ni perlu muhasabah. Ah hmm. inilah kunci pertama ah hmm. untuk ni membuat perubahan sebenarnya. Hmm. Tapi ramai di kalangan ni yang jarang untuk muhasabah diri. Betul. Uh, jarang. Sebab itulah kalau kita perhatikan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri yang menyuruh ni untuk hmm. muhasabah diri ni. Seperti hmm. mana firman-Nya dalam surah Al-Hashr ayat 18. Hmm. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha waltanzur nafsum maqaddamat qaddamat lid surga Allahu yang bermaksud wahai orang-orang beriman bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuat diperbuatnya untuk hari esok. Mm. Maksudnya kita ni perlu muhasabah diri kita ni. Yeah. Jadi sebelum kita ni membuat perubahan ataupun merealisasikan azam kita ni pada tahun 2024 ini, mm. maka kita ni perlu reflect balik. Ha, seperti mana kata Lia Tol tadi, reflect mm. balik. Mm. Ha, apa yang sudah kita buat sepanjang tahun 2023. Mm. Ha, paling mudah untuk merefleksi diri kita ni, kita ni buat uh, apa tu senaraikan satu kertas, kita ni uh -huh. buat dua, baik buruk. Apa perbuatan baik yang sudah kita ni, hmm. uh, hmm. ni lakukan sepanjang tahun 2023. Kemudian apa perkara-perkara buruk yang sudah kita lakukan sepanjang tahun 2023. Kita kenapa kita ni nilai macam mana? Sebelum Allah nilai kita ni, baik kita nilai diri kita ni. Ah, itu ha, hmm. yang penting. Sebab nilai Allah kalau sudah nilai apa Allah menilai kita ni uh, buruk maka sudah tentu tempatnya yang terburuk. Hmm. Ha, jadi kita ni perlu nilai diri kita ni sebelum Allah menilai kita ni. Jadi kita ni apa tu nilai diri kita ni buat catatan catatan ataupun catatan apa saja perbuatan baik yang telah buat sepanjang tahun 2003 dan kemudian kita lihat perbuatan buruk yang kita lakukan sepanjang tahun 2023 hmm. jadi apabila kita nilai contohnya kalau banyaklah perbuatan baik kita buat alhamdulillah ya. maka kita ini banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu hmm. taala sebab kita ni masih dapat melakukan kebaikan tapi kalau sekiranya banyak lakukan keburukan apa yang perlu kita buat hmm. bersyukur juga sebab apa bersyukur? Sebab Allah takdirkan tadi Masih hidup tahun 2024 Aa, Cuba kita bayangkan Kalau banyak dosa Tiba-tiba Allah matikan Tadi tahun 2023 Dengan dosa yang banyak itu Bayangkan Di mana tempat kita ni. Jadi sebab itulah Apabila masuk 2024 Kita lihat Uh, contohnya dosa banyak, contohnya yang kita lakukan masuk tahun 2024 maka kita bersyukur kepada Allah sebab Allah masih panjangkan hmm. hidup kita ini. Allah panjangkan umur tani untuk memperbaiki diri kita ini, untuk menguasai diri kita ini. Sebab tahun 2024 ini adalah peluang kita ini hmm. untuk memperbaiki diri. Ingat tak? Bukannya maksud apabila kita masuk tahun 2024 itu umur kita ini panjang atau kita ini punya tafsiran, Aha. Ha. Ya, eh panjang umurku sudah Alhamdulillah. Hmm. Tapi hakikatnya di sisi Allah. Umur tadi semakin pendek. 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 Maksudnya kematian semakin menghampiri kita ni. Hmm. Kematian semakin menghampiri kita ni. Maksudnya apabila kita ingat bahawa kematian semakin menghampiri kita ni, itulah nasihat yang terbaik untuk kita ni memotivasikan diri kita ni untuk membuat perubahan. Jadi sebab itulah kita ni perlu berusaha macam mana kita kan memperbaiki diri kita ni macam mana kita kan merubah diri kita ni dari satu keadaan yang mungkin baik kepada yang lebih baik ataupun buruk kepada baik baik kepada yang lebih baik dan seterusnya untuk mencapai redha Allah Taala. jadi sebab tu yang awal-awal tadi saya begitu kita di muhasabah diri kita ni tu kita ni muhasabah tadi menilai diri kita ni jangan nilai yang biasa-biasa tapi nilai nilailah yang luar biasa Uh, faham maksud saya itu? Ha? Faham, uh, faham. Kalau nilai yang biasa-biasa contohnya, eh tahun depan aku nak naik pangkat. Itu biasa tu. Uh, tahun depan aku mau berjaya dalam perjalanan itu biasa. Uh, tapi kalau luar biasa, tahun depan aku mesti terus berusaha supaya di akhirat sekarang aku masuk syurga. Ah, itu lagi hebat, jauh lagi. Uh, sebab apabila kita ni mencari akhirat kita ni, kebaikan akhirat kita ni, dunia akan kejar kita ni. Uh, uh, itu hakikat yang perlu dipahami. Tapi kalau kita kejar dunia, akhirat akan inginkan kita, kita ni. Sebab itulah kita ni perlu berusaha sebaik mungkin untuk mendekatkan diri kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengubah diri kita ni untuk hari akhirat kita ni. Sebab itu kalau kita ni lihat tadi firman Allah tu, Memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok, sana lebih kepada akhirat. Bukannya mm. esok itu, esok ini, tahun depan bukan, masa, okay. masa akan datang. Mm. Sebab kita ini membuat persiapan untuk kematian kita ini, yeah. itu secara ringkasnya. Jadi uh, di sini Ustaz, ya. Mm. um, tadi Ustaz mengatakan baik yang kita ni kita ni bersyukur. Jadi kurang baik yang kita ni perlu juga kita ni bersyukur. Jadi sekiranya kita kurang untuk menilai diri kita ni sama ada kita ni ada orang baik, ada kita ni sudah berbuat baik dan sebagainya. Tapi bagaimana sekiranya ada di antara orang sekeliling kita ni, tidak kira sama ada kawan maupun keluarga dan siapa saja, ia di belakang belakang menilai kita ni. Oh, nenek, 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 nenek. sebulan demi sebulan cuma ni perangainya perangainya. Adakah ketani terus uh, marah hmm. Hmm. bila kena judge macam itu hmm. ataupun ketani perlu refleksi dan uh, menilai hmm. benar kali yang dicakapkan itu? Adakah aku mm -hmm. terlupa dengan apa perangai kecemati. Jadi macam pandangan ustaz sendiri bagaimana? Masya-Allah. itu sangat bagus. Ah. Aa, mm. Sebab kata ini ni bukan saja orang, kadang-kadang kata -kadang ni sendiri lebih mm. suka menilai orang dibandingkan diri kita ini sendiri ya. atau mm. apalagi orang lain. Mm. Aa, macam tu maksudnya. Jadi apabila orang menilai kita ni dalam apa menilai sesuatu pada diri kita ni sesuatu yang buruk, jangan terambil yang negatif dulu. Ambil mm. yang positif. Mm. Aa, ini mungkin teguran Allah harga dia aku ni. Ya. Macam ya. itulah lebih kurang. Ha. Sebab mungkin aku kurang muhasabah diri. Mm. Mungkin aku kurang refleksi diriku mungkin aku lupa mengingati Allah jadi Allah ingatkan aku ha, jadi apabila kita ni bersifat positif macam ni insyaallah kita ni satu impaknya hmm. apabila kita berfikiran positif apa apa positif macam tu kita ini dah stres bah ha, nah, <laughs> kita ah, stres hmm. kalau kita ni ura orang katakan keburukan pasal kita ni balik rumah stres anu yang di rumah suami apa happy-happy uh, semua tani tani marong-marong jadi rumah tangga jadi kucing kacir uh, anak akan memanja kata ni stres anak hmm. kehilangan manjanya uh, cuma itulah Betul. dan sebagainya sebab itulah balik semula kepada diri kita sendiri tapi ubahlah uh, maksudnya apabila kita ubah diri kita itu kita ubah cara kita berfikir hmm. uh, sebab itu kalau kita rehat apabila Allah mengatakan Allah hendak mengubah nasib sesuatu kaum hmm. Belainkan balik kaum itu sendiri yang mengubah apa yang ada pada dirinya sendiri jadi hmm. kita refleksi uh, diri kita ni. apa yang ada pada diri kita ni? bukan di luar ini Ha, tapi yang di dalam, ha, tadi kalau kita perhatikan di dalam itu ada tiga, satu akal hati dan nafsu ha, sebab itu apabila kita ini, uh, menerima impak yang negatif dan sebagainya ini, kita ini mesti biasakan utak kita ini selalu berfikiran positif, terima yang positif sebab apabila kita selalu menerima yang positif walaupun impak yang negatif datang kita akan tetap melawannya dengan yang positif. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri apabila menerima tekanan umat kaum Quraisy dan sebagainya dilontar dengan batu dan sebagainya dihina tapi baginda tetap positif. Sebab hmm. apa? Sebab baginda merasakan ada Allah yang sentiasa di sisi baginda. Ah inilah yang perlu kita hmm. tanamkan wallahu alam. Ya, betul sekali. Jadi itulah sebenarnya perubahan ini bukan sahaja kita ni sekadar diungkap dengan kata-kata. Kalau boleh kita ni bertindak di kadar yang segera uh, di mana yang, yang yang penting sekali untuk apa a uh, perubahan ini perlu keberanian ya, uh, keyakinan dan sebagainya dan uh, apa yang menjadi faktor yang penting juga persekitaran keluarga dan juga rakan-rakan kan ada juga antaranya apabila seorang individu ini ia akan mau berubah tapi tiba-tiba macam uh, adalah persekitaran yang macamnya eh sekajapnya itu yang akan berubahnya jadi macam ya. ia jadi rasa uh, kurang Entam. rasa berkeyakinan jadi kalau bagi pendapat tuan sendiri bagaimana untuk apa menaikkan keyakinan seseorang yang ingin mau berubah tapi ialah untuk menghindari daripada persekitaran yang negatif-negatif. Masya Allah, Alhamdulillah. Hmm. Uh, dalam perkara ini memang daripada dapat dinafikan. Uh, saya sendiri berhadapan dengan apa banduan yang hmm. ingin membuat perubahan. Ya. Uh, memang apabila sudah bebas, uh, apa mereka ini, misalnya orang ini akan menerima tekanan-tekanan yang negatif hmm. daripada hmm. masyarakat. Uh, daripada dapat menerima kerajaan dan sebagainya. Sebab pandangan negatif daripada masyarakat sendiri dan juga ahli keluarga. Hmm. Jadi sebab itulah apabila kita lihat keadaan macam mana ini, ia akan boleh menyebabkan seseorang mungkin ada semangat berubah tiba-tiba menjadi kurang bersemangat. Hmm. Nah, jadi untuk membuat perubahan ini uh, kita ni perlu uh, apa tu ber juga. jual. kita melawan hmm. diri kita ni. Kita ni paksa diri kita ni untuk melakukan kebaikan. Hmm. Contohnya, kita ni hampiri majlis-majlis ilmu. Majlis ah atau penting apabila terima jadi menghadiri majlis-majlis ilmu ia akan memberikan teka, apa ni unsur-unsur uh, positif dalam diri kita ni hmm. uh, ia akan mengubah cara terima berfikir ia akan mengubah uh, pandangan hidup kita ni dan ya. sebagainya kemudian yang kedua ketika menghadiri majlis-majlis zikir -majlis uh, ataupun uh, yang boleh membawa impak uh, kepada ni contohnya macam ada orang baca Quran ke mungkin kalau dulu kata ni jarang baca Quran jadi otomatik kata ni akan sentiasa mendekatkan diri kepada Allah. Hmm. Uh, contohnya uh, di masjid kan kata ni berjumaah dan sebagainya. Dulu kata ni jarangkan solat tapi apabila berjumaah kata gerak hati kata ni akan sentiasa membuat kebaikan dan sebagainya. Hmm. Uh, ini boleh kata ni buat. Hmm. Yang kedua kata ni dekati sahabat-sahabat ataupun uh, alim ulama orang yang soleh sebab kata, apabila tadi mendekati bisdurah ni otomatik kata ni akan terpengaruh untuk mengikuti akhlak bisdurah. Dan yang paling penting juga jaga permakanan dan banyakkan doa sebenarnya banyak pulang tu mm -hmm. tempat perkara pun sudah memadai lah hadirin majlis ilmu kemudian dekati alim ulama atau orang mm. yang jaga permakanan dan kemudian banyakkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah itu akan memberikan impak yang positif dalam diri kita ni untuk membuat perubahan insyaallah. Hmm. Alhamdulillah ya. Wawancara hmm. kita pada hari ini tajuknya hmm. perubahan diri dan juga banyak juga yang diperjelaskan sebentar tadi daripada hmm. ustaz ya mengenai dengan topik yang kita bincangkan. Dan hmm. tadi masih ada waktu lagi sebenarnya. Ada. Dan okay. uh, juga saya ingin uh, bertanya, bertanya ya kepada okay. ustaz mengenai dengan uh, perubahan diri ini. Hmm. Jadi macam okey uh, bila kita ni membantu seseorang untuk dalam perubahan. Kita cuma membantu. Hmm. Seperti saya katakan, hmm. aa, seseorang itu kalau akan berubah, mesti dirinya sendiri. Betul. Jadi, bagi mereka yang ingin membantu untuk perubahan ini, apa yang aa, sepatutnya ataupun apa sebenarnya antara langkah-langkah yang perlu petani buat untuk membantu seseorang? Okay, Masya Allah, terima kasih soalannya. Memang... Memang, sebagai manusia, kita tidak akan dapat mengubah manusia lain. Hmm. Aa, tapi, walaupun bagaimanapun Apabila kita ni ingin membantu seseorang untuk membuat perubahan, kita ni hmm. perlu uh, memberi apa tu uh, dorongan ataupun impak yang positif hmm. terhadap orang yang kita ni ubah. Hmm. Uh, sebab kalau kita ni berfikiran negatif, maka ia akan memberi impak yang negatif. Hmm. Uh, sebab uh, ia auranya kita ni orang uh, hmm. apa yang kita ni uh, bawa. Ia akan memberi kesan kepada orang lain. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendirian, apabila uh, bertemu dengan orang yang uh, masa zaman Rasulullah tu orang yang ada berapa minat uh, ataupun indah mm. suka ke Nabi, tapi Rasulullah hadapi dengan cara yang positif. Uh, sebab itulah apabila kita perhatikan, uh, apabila sudah uh, orang yang anti ataupun indah suka ke Rasulullah ini melihat akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, mm. akhirnya terpengaruh. Bukan terpengaruh. Maksud saya jatuh cinta hmm. ataupun jatuh hati dengan dengan akhlak Rasulullah akhirnya masuk Islam. Hmm. di sini menunjukkan tapi bukannya maksudnya hari ini kita ni berbuat baik Kita terus baik bukan. Hmm. memakan masa. Memakan masa. Memakan masa. Hmm. Uh, masa. Hmm. Sebab tu kita ni jangan putus asa. Uh, jangan putus asa apabila membantu orang, hmm. jangan putus asa. Hmm. Kalau sekiranya Kita ini bantu ini belum berubah, atau kita ni serah pada Allah. Hmm. Maksudnya kita ni tanamkan diri kita ni bahawa kita ni membantu semata-mata untuk mengharapkan yeah. redha Allah. Bukannya membantu akan mengubah. Ah, maksudnya kita ini akan dapat mengubah. Hmm. Kalau kita ini uh, berpendapat, macam itu, akhirnya kita ini stres tu. Hmm. Ah, sama betul, juga. Betul. Ah. Jadi ada jangka masa ke tu? Ah. <laughs> ada jangka masanya ke <coughs> Jangka masa tu, wallahualam, wa'alam. Itu hanya uh -huh. Allah yang tahu. Tapi insyaAllah insya Allah, selagi ada proses yang kita ini lakukan secara berterusan, hmm. mungkin ada perubahan sedikit ya. demi sedikit ya. yang akan ya. nampak. Mungkin dia dapat mengubah ulahnya, yang kita ini 100%, mungkin 50%, 50% 60% hmm. akan berubah. Suka uh, macam itu betul sekali. Okay, uh, yeah. jadi besar sebenarnya skopnya mm -hmm. bila kita mm -hmm. ni apa uh, berbincang ataupun uh, mengen penjelasan mengenai dengan perubahan diri yeah. ini semoga mm -hmm. ia dapat memberikan manfaat ya kepada kita ni semua. Mm -hmm. Jadi ianya sebenarnya uh, bermula pada diri kita sendiri. Jangan kita sangka kita ni macam mana, tapi belum tentu penilaian orang lain adalah mm -hmm. ketaninya orang yang baik. Kadang-kadang ada terselit sesuatu perkara yang mereka tidak ingin ni, mm -hmm. tapi kita ni boleh mencari kenapa. Aa, jadi kalau sudah kenapa, bila tadi dapat tahu, jangan cepat melatah. orang kata ini meroyan. Ha. Hmm, betul. Jadi kita cari solusi untuk aa, memperbaiki. Aa, mungkin adakah aku ini macam mana, macam mana. Jadi hmm. adakah aa, diam juga aa, mempunyai apa satu benda ataupun satu perkara yang menjadi jalan untuk kena ini berubah macam mana terus? Hmm. Okey. Diam uh, memang ada dia rahsia diam ini sebenarnya. Aa. Uh, apabila dia dalam keadaan uh, macam marah contohnya yeah. diam mesti mm -hmm. lebih baik mm -hmm. uh, ataupun apabila seseorang itu dalam keadaan marah kata mm -hmm. ni diam atau lebih baik mm -hmm. sebab kalau kata ni apa tu macam kita ni lawan uh, dengan, dengan marahnya tu dan sebagainya ia boleh akan menambahkan uh, okay. jadi sebab itulah uh, kesabaran itu sangat penting Uh, kalau sekiranya kita nikan mengeluarkan kata-kata buruk lebih baik diam. Atau memang ajaran daripada Islam sendiri. Uh, sebab itu uh, kunci uh, diam ini kita ni gunakan pada tempat yang tertentu. Sebab itu kita mesti bijak uh, dalam menghandle ataupun menangani isu-isu uh, kemanusiaan ini sebenarnya Enak. lah. Uh, bukan sekadar untuk kita ni bagi nasihat, lapas tangan macam tu saja bukan. Ya. Tapi kita perlu lihat kesan, impaknya yang lebih luas lagi. Apa yang kata, akan kita ni keluarkan, kata-kata yang akan kita keluarkan, sebab ia akan menjadi apa tu, renungan ataupun hmm. uh, pandangan yeah. uh, orang yang mendengar itu. Uh, macam contoh hari ini pun, apa yang saya kata-katakan mungkin akan didengar, akan menjadi kesan kepada orang lain. Yeah. Uh, Sama lah macam cembis kita uh, yang menyampaikan, itu yeah. uh, semua memberi kesan. Sebab itu yeah. kita ni perlu berhati-hati apabila yeah. meluahkan kata-kata. Uh, yeah. Sebab sebab itu dalam perkara ni, uh, saya tengah uh, Nabi Musa alaihissalam sendiri, apabila akan bertemu dengan Firaun mm -hmm. Allah hadir satu doa ya sadri wa amri wahlul udta min qali sebab supaya apabila melontarkan kata-kata tu biar kata-kata yang baik-baik mm -hmm. datang daripada hati yang lapang bukannya marah mm -hmm. bukannya stres atau sebagainya insyaallah ya alhamdulillah itulah ya sebenarnya hari ini mestilah lebih baik dari semalam dan esok mestilah lebih baik Ah nah. dari hari ini. <laughs> Jadi uh, kita ada um, lebih kurang uh, tiga minit lagi. Okay. Tuan mungkin dapat uh, mengulas uh, secara kesimpulan ataupun rumusan uh, kepada topik perbincangan kita berkenaan dengan perubahan diri ini. Okay, terima kasih. Okay, Alhamdulillah. Jadi sebagai kesimpulan perbincangan kita ini pada pagi ini itu perubahan diri. Ya? Alhamdulillah. Uh, seperti mana saya jelaskan tadi uh, kita ini perlu ada kesedaran. Jadi untuk mewujudkan kesedaran ini, kata ni perlu ada ilmu. Mm -hmm. Jadi sebab itu dalam perkara ini saya selalu menasehatkan diri saya sendiri yeah. dan menyampaikan kepada apa tu masyarakat kawan-kawan dan sebagainya mm. dalam usaha kata ni mencari ridho Allah Subhanahu Taala ini. Okay. Kita ini perlu uh, melihat kehidupan ini menurut pandangan Allah Subhanahu Taala. Sebab kalau setiap perkara kita lihat dengan pandangan nafsu, ia akan memberi kesan yang negatif dalam diri kita ini. Maksudnya melihat kehidupan ini menurut pandangan Allah tu, maksudnya kita ini perlu menilai setiap perbuatan yang kita yang kita lakukan itu jangan bercanggah dengan kehendak syariat. Mm -hmm. uh, contohnya kalau kita minum, contohnya mm -hmm. pastikan minuman itu uh, sesuatu yang halal yang diterima oleh syariat, bukannya yang bertentangan dengan syariat. Contohlah, kalau kita ini ada tak arak contohnya hmm. tadi baca bismillahirrahmanirrahim ibadah kan tu ah, hmm. bukannya ibadah kan hmm. pasal bertentangan dengan syariat tapi kalau sekiranya air itu memang halal daripada sumber yang halal kemudian baca doa bismillahirrahmanirrahim itulah ibadah hmm. sama juga dalam perbuatan kita seharian uh, kita bekerja pastikan sesuatu itu tidak bertentangan dengan syariat uh, uh, Anilah perubahan, step by step yang boleh kita dilakukan dalam usaha kita dalam membuat perubahan diri untuk mencari Rasulullah Subhanahu Wataala pastikan di akhirat nanti kita akan mendapat ganjaran pahala yang dipalingkan daripada Allah Subhanahu Insyaallah. Wallahu alam. Itu dia penjelasan wawancara kita pada hari ini, itu perubahan diri. Terima kasih kami ucapkan kepada Ustaz Fariza bin Ali, terus laku penolong kaunselor Penjara dengan penjelasan yang sangat bermanfaat yang kita boleh guna pakai dalam kehidupan kita. Betul. sekali lagi terima kasih Saz. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.